Assalamualaikum semua. Hari ini Ustazah nak masak resepi minum petang iaitu bengkang roti. Jom ke dapur Ustazah kita lihat bahan-bahannya. Di dalam satu bekas, masukkan 2 cawan air panas dan 3/4 cawan susu pekat. Kita akan bancuh air susu terlebih dahulu. Masukkan 3 sudu besar butter ataupun margarin. Dua biji telur dan 2 sudu kecil esen vanila. Seterusnya, bolehlah kita masukkan roti putih. Ustazah masukkan sekeping-sekeping ya. Kalau kawan-kawan nak gunting pun boleh. Masukkan roti sedikit demi sedikit supaya roti cepat diserap oleh bancuhan susu. Bahagian tepi roti tu kawan-kawan jangan buang ya, untuk menghasilkan warna bengkang yang cantik apabila siap dimasak nanti. Nampak tu roti telah pun diserap oleh bancuhan susu tadi. Seterusnya bolehlah kita masukkan kepingan roti yang seterusnya. Ustazah menggunakan 14 keping roti. Akhir sekali, bolehlah kita masukkan 3 sudu besar kismis hitam untuk hiasan. Kismis ni optional ya, kalau ada boleh masukkan. Resepi ni sangat mudah ya kawan-kawan, kerana kita satukan semua bahan di dalam satu bekas. Siap, sedia untuk dibakar. Sediakan loyang. Ustazah gunakan loyang bersaiz 8x8 inci berbentuk 4 segi. Kalau kawan-kawan nak gunakan yang bulat pun boleh juga ya. Sebelum tu, bolehlah kita sapukan margarin ke seluruhan loyang. Sambil Ustazah sapu margarin pada loyang ni, kawan-kawan tekanlah butang subscribe di bawah. Terima kasih. Seterusnya, bolehlah dimasukkan roti tadi ke dalam loyang dan ratakan. Sebelum tu, kawan-kawan mestilah panaskan oven terlebih dahulu ya. Roti telah pun siap dan sedia untuk dibakar. Masukkan ke dalam oven dan bakar dengan suhu 180 selama 45 minit. Ini adalah rupa bengkang selepas dibakar. Selepas 5 minit, bengkang akan kembali turun seperti biasa. Sejukkan terlebih dahulu, kemudian barulah dipotong dan dinikmati. Bengkang roti, resepi dari Ayang Tangan Ustazah. Selamat mencuba!